Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Banana Golek. Kali ni kita akan main game The Shield This. Tak faham sangat saya. Okay, saya dah main lama. Kita try ambil. Kita tak tahu apa ambil. Okay, tanpa buang masa, jom kita main game. Don't like, comment and subscribe. Okay, jom. Oh, tadi kita install tu main-main sini. Siapa nak nanti saya letak nama link tadi lah. Ni best ni. Thank you long bahasa lagi. Lagi laju lagi. Okay. Boom. Mantul Pak Abu. Nombor apa? Saya nombor 5 guys. Tak apa. Tak kisah nombor 5. Hi guys, I found this game the other day and it is so satisfying. Okay guys. Tengok. Saya buat-buat ni. Sambil jam kita main. Pemain je kita main. Tak lama sangat. Kalau lama. Alah, tak lama. Tak lama. Mantap. Saya sampai 10 subscriber, saya tunjuk muka saya. Yang siapa tak tahu lah, yang tak follow TikTok saya. Itulah satu ke, terima kasih siapa yang follow saya. Terima kasih yang follow saya. Kita nombor 3 ya guys. Nombor 3. Jom. Someone say what ke? Sorry ada kacau sikit. Kita masih tengah pening sedikit. Sedikit. Sorry ada iklan. Saya tunggu pula. Okay, ni, jom. Balik sikit, guys. Saya buat video ni tak lama pun. Tak ada mood sekarang. Woi, bangga, bangga. Man. Bodohlah. Ke nombor 7. Lagi 1 main. Lagi 2 minit kita lambah ni guys. Cuba duduk. Apa nak kawan cuba duduk? Cuba duduk je. Ini tak nak lepas.
Sorry ya. Dia kacau sikit. Pandai main sikit. Kau tengok. Dia punya ramai. Mantap, bye. Okay, kita main tepi. Okay. Okay, kita nombor 6 guys. Kita nombor 6. Tu guys, ada iklan. Kita ni. Tunggu 10 minit nak. Tumpah like, komen. Like. Po. Laju gila. Aku akan nombor satu. Tak mungkin. Kita nombor 7. Yes, nombor 1. Yes, kita 30. Jom, kita pakai hero baru. Jom. Sorry. Okay guys, sambung balik. Baru nak merasakan nombor 1. Oh, nombor 8. Okay. Nombor 3. Yes, nombor 1. Yes, nampaknya saya di depan. Dah ke belakang balik. Okay, jadi saya nombor 5. Okay, sampai di situ saja video kita pada kali ini. Kalau nak like, comment and subscribe. Okay, bye.